Okay guys, jumpa lagi kita di Arkadia Pulau. Okay, hari ni kita buat benda lain sikit. Sebab hari ni saya nak review kedai kawan. Satu kedai kawan, lauk yakin kuecap kat Kuching. Tapi saya tak makan, saya cuma buat review saja. Mungkin ada yang nak makan next time, boleh cuba kat sini. Non halal, alright. So, tak banyak cakap, jom kita tengok review untuk lauk yakin kuecap Kuching, Carpenter Street. Let's go. Okey, salam, jumpa lagi kita di Arkadia Vlog. Okey, video kali ini saya bawakan anda semua kita ke Carpenter Street Kuching. Dan di sini kita akan ada review makanan non halal, iaitu di salah satu kedai kuecap di Carpenter Street. By the way, jom kita review sekejap apa yang ada di sana.
Okay guys, itu saja kita review kat sini. So thank you yang sudah supporting review. Okay. Kita tengok cara dia orang masak sikit. Just review untuk mereka yang nak datang ke sini, datang ke Carpenter Street. Sini, the best kuih cap in Kuching. Right, steady bro. Thank you. Yes. Steady. Jumpa di next video. So, this is a non-halal one. Right, bye guys. Di Carpenter Street.